الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله القائل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له كتب العزة لعباده المؤمنين الذين اتبعوا هداه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله دعا أمته إلى الوحدة والصبر وتوكل على الله وحده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذي عزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. يا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Wahai sidang kaum muslimin yang berhari raya sekalian, marilah kita pertama-tama kita bertakwa kepada Allah dengan kita menunai dan melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dengan penuh kesabaran dan keinsafan. Dengan kita sanggup memikul tugas dan tanggung jawab dengan bersungguh-sungguhnya. Walaupun perintah Allah itu yang dibenci oleh orang-orang kafir. Dan kita sanggup mempertahankan diri kita dan menjauhkan diri kita daripada larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala, daripada perkara-perkara maksiat dan perkara-perkara yang merugikan agama Allah, yaitu agama Islam. Dengan itulah artinya kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah di pagi ini kita sama-sama sempat ada kesempatan masa luang bagi kita untuk menyambut Hari Raya Aidilfitri. Walaupun keadaan yang begitu sempit dan cemas, tetapi kesempatan ini masih luang bagi kita untuk mentakbirkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala di pagi raya. Bukan sekadar itu, juga kita sempat untuk melaksanakan sembahyang hari raya. Di samping itu, kita sempat lagi untuk mendengarkan khutbah ringkas yang pagi ini. Alhamdulillah. Dalam keadaan suasana umat Islam Melayu Petani ini dalam keadaan berperang. Lebih kurang 5 atau 6 tahun yang lepas. Kenyataan ini sudah jelas dan nyata bagi umat-umat Islam dalam tempatan ataupun umat-umat Islam di luar negeri. Maka walaupun kita tidak dapat berhari raya dengan seronoknya dan sempurnanya, tak sempat beramah tamah dan berkasih mesra dengan ibu-ibu dan bapa-bapa, anak-anak dan sanak saudara, tetapi di pagi ini kita ada juga kesempatan boleh melaksanakan dengan satu tugas yang sama, yaitu kita dapat bertakbir, memuji dan kebesaran Allah
dengan melaunya takbir dan tahmid di pagi raya yang kita selesaikan tadi. Dalam suasana begini, kita tidak derita dan kita tidak kecewa dengan kita tidak dapat berpeluk dan berjabat salam dengan keluarga dan sanak saudara. Karena permasalahan itu bukan permasalahan yang besar bagi kita. Lebih kita menderita dan lebih kita mengecewa dan lebih kita rasa risau dengan penderitaan rakyat umat Melayu petani ini yang bertahun-tahun dalam penjajahan dan tekanan pendidas, pengzalim, pengkhianat siam laknatullah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Setelah kita sedar dan insaf dengan keadaan yang demikian, marilah kita mengenal pasti kes-kes yang terjadi, sebab musabab yang terjadi berlaku peperangan di atas permukaan bumi ini. Kadang-kadang sebab peperangan itu lahir daripada kesedaran agama. Kadang-kadang sebab peperangan itu lahir daripada tindas-menindas di antara kelas tinggi terhadap kelas yang rendah. Kadang-kadang lahir peperangan itu disebabkan pembebasan nasional yang ditekan oleh satu bangsa kepada satu bangsa yang lain. Di antara tiga sebab inilah yang kita perlu sedar dan insaf dan kita pasti mengkaji dengan sebenar-benarnya. Perang agama iaitu peperangan kes penindasan agama ke atas agama. Yakni kafir menindas Islam. Perang agama adalah merupakan peperangan umat Islam melawan kerajaan Bunika Taghut. Kerajaan yang membawa kecelakaan Taghut yang begitu sesat dan begitu jauh dengan ajaran-ajaran Islam. Sebagaimana yang telah berlaku di atas muka bumi ini pada masa dahulu yang dibawa oleh Rasulullah SAW sehingga sampai kepada sekarang. Maka musuh peperangan ini adalah orang-orang kafir dan orang yang bersegugul, orang yang spesial dengan orang-orang kafir dengan orang Islam. Peperangan bentuk yang kedua, kes yang kedua iaitu peperangan pembebasan kelas ke kelas. Yaitu golongan yang kuat menghisapkan darah dan menghinakan terhadap golongan yang lemah. Maka golongan ini dikatakan golongan kapitalis. Kalau di tempat kita ini, kita gambar terus-menerus. Yaitu bapak kapitalis. Yaitu saksing dan pejajah-pejajah yang lain. Manakala bentuk peperangan yang ketiga, yaitu perang pembebas nasional. Perang menjaga tanah air. Perang pembebasan nasional yaitu kes penindasan bangsa terhadap bangsa. Perang pembebasan nasional adalah satu-satunya perang adil. Kerana bagi tiap-tiap bangsa, Tuhan kurnia dan memberi hak yang tak dapat dirampaskan oleh satu terhadap yang lain. Yaitu hak untuk kemerdekaan, hak untuk kebebasan, dan hak untuk hidup. Dengan demikian, bangsa-bangsa itu hak mempertahankan diri jika perlu menggunakan kekerasan senjata. Ulama Islam sedunia telah sepakat mengatakan, jika negara umat Islam diceroboh oleh kafir, maka wajib fardu ain bagi seluruh ahli negeri itu, laki-laki dan perempuan, tua dan muda, kaya dan miskin, alim dan jahil, merdeka dan saya, keluar mempertahankan jiwa, agama, harta, bangsa dan tanah air dari percubuhan kaum pengganas yang ingin memperluaskan daerah taklukan
pasti mengeluarkan, mempertahankan itu tanpa izin waliul amri atau mana-mana pihak yang bertanggungjawab selama mana kaum penceroboh itu menjajahi tanah air mereka.